Hello guys, berjumpa lagi dengan saya di channel Apa Belo guys. Pagi ni saya berada di kampung guys. Suasana kampung pagi ni cuaca masih mendung lagi guys. Sebab awal pagi lagi guys. Di awal pagi guys. Untuk pagi ni saya akan bawa anda semua jalan-jalan di kawasan rumah saja guys. Nak tengok suasana dekat kampung di awal pagi tu guys. Sambil tu kita tengok buah-buah guys. Okay guys. Macam inilah suasana di kampung guys. Di kampung saya guys, tengok buah. Di kampung saya bukan musim buah guys, dia tengah musim berbunga. Buah durian pun masih kecil lagi guys. Hujung sana tu tu adalah rumah panjang guys. Rumah panjang. Okey, kita jalan-jalan. Kita tengok buah guys. Buah limau pada guys, semua kasturi. Buah betik pun ada guys. Ayam kampung guys. Ini kalau masak sup sedap juga ayam kampung. Ayam kampung guys. Ini ayam bapak saya guys. Ayam bapak saya. Ayam. Ayam. Tengok ayam. Ini ayam tak ada ekor. Ayam tak ada ekor guys. Babi guys, dulu bapak saya bela babi guys, semua habis kena dengan penyakit babi guys. Sekarang hanya tinggal kenangan guys, tak ada apa dah, semua kosong. Kita tengok bukit sana guys. Inilah suasana kat kampung guys. Tenang je, aman je. Kereta tak banyak dekat macam dekat bandar guys. Tengok. Jom kita jalan-jalan lagi. Kita pusing-pusing. Ayam, ayam. Mana kau ayam? Tengok ayam. Tengok ayam. Tengok ayam. Tengok ayam. Jom kita jalan-jalan lagi. Nampak tak guys? Buah dabai guys, tapi masih kecil lagi guys. Masih kecil lagi. Masih kecil lagi guys. Mungkin masak dalam bulan 10. 20 mungkin masak guys. Nanti kalau masak kita balik kampung guys, kita pergi ambil. Rambutan pun masih berbunga guys.
Wih, ada rebung guys. Tengok, ada rebung. Ini lo panggil rebung manis guys. Tengok. Oh, tu dia. Oh, ni boleh ambil nanti guys. Buat sayur. Tengok, nampak tak? Oh. Bolehlah buat sayur untuk petang ni. Nyak-nyak ada tobok ada. Bisa si teik. Ini kawasan apa? Tanah bapak saya guys. Luas tanah bapak saya ni. Tengok. Ini semua kawasan tanah dia guys. Agak gelap guys. Tak berapa nampak sangat sebab masih awal pagi lagi guys. Masih awal pagi lagi guys. Rotan pun banyak. Tengok rotan. Oh, tengok rotan. Rotan pun banyak. Wah, buah cempedak guys. Jom kita tengok buah cempedak. Buah cempedak ada guys. Tengok buah dia guys. Boleh buat lauk ni. Boleh buat lauk guys. Eh, hey, ada dah masak lah. Oh, tengok. Cempedak. Tengok. Ada dah masak lah. Kat bawah ni pun ada. Tengok. Buah dia. Tengok buah dia. Nampak? Oh, tengok buah dia. Ini kalau empat kepala ni benjol guys. Tengok buah dia. Oh. Buah kelap. Tengok. Dia buah cempedak. Buah cempedak guys. Buah cempedak guys. Buah cempedak. Guys. Jom. Kita pusing-pusing lagi kuasa rumah saja guys. Tengok. Tu rumah panjang guys. Nampak. Tu rumah panjang guys. Panjang tak? Ni rumah panjang saya guys yang terletak di Seri Aman guys. Kampung Antawa Seri Aman guys. Tengok rumah panjang. Panjang tak? Pagi, suasana pagi dia memang panjang guys. Sunyi dia macam tak ada orang guys. Tengok. Okay guys, jangan lupa komen, like and subscribe channel Apai Below guys. Okay.